Hello kawan-kawan, video ini saya ajar cara tentang macam mana switch off-kan UV dan MG dan juga kasih on balik untuk Timi NC-1, ok? So, kalau you tak ada off MG kan, kalau you kira wang RM1 kan, kemungkinan you akan keluar error sign untuk detect MG punya basah. So, kalau berlaku case macam itu, you tekan tas dia masing-masing kan, you keluarkan, lepas tu you start again, nanti dia clear kat kertas kat dalam kan, wang kertas kat dalam RM1. Ini biasa berlaku kat RM1, RM5 lah. So you kena switch off kan MG. MG ni untuk detect wang seperti RM10, RM50, RM20, RM100. Dia ada magnetic ink kat wang kertas. So kita kena turn off kan MG, tekan CF, lepas tu tekan CF dan lepas tu 8, dia akan turn off. So lepas you turn off kan, okay, lepas you turn off, so kita try kira, so dia sudah smooth. Okay, so ini video simple lah untuk ajar cara macam mana switch off MG dan UV. UV pun sama macam tu, off semua, on balik, tekan CF saja boleh on balik. So itu saja video yang saya nak tunjukkan dalam video inilah. So jika anda sukakan video ini, bagilah satu like dan jangan lupa subscribekan channel kita. Dan terima kasih menonton.